When did Gil? Gwen, din na Pittalu. Pittalu namin mo siya Gil. Oo, wedi yaya do hamik. Hamik? Bejo mito ko net, isa bejo kse. Bejo kse. Tami ka na tuli kina masidus. ESK. Kung ikaw na wala nas kama ni parang. Oh, mundi. Ate bisin ka na wala, kung lapsun. Ang bayan sin ni kama pekeso. Eh, dah sih sih kita tiga. Ba buku. Eh, orang juga. Hmm. Eh, tapi Eli ni ke? Kenal dia? Oh, tadi kan ada. Oh, well, kahani kita. Di mana? Buku macam cewek. Ujah ya. Oh, kita ke ada tak? Well, dah sih lagi kita keluar terlari entah berapa minit. Oh, eh, well, dah sih lagi kita ish pergi sini ke ni. Aku nak rumah ini sabo nak kita sleep pianek. Ah, ah, no, no motes. No motes.